sampai kita kepada apabila kita berada di dalam pandemik ini, kita harus tahu bagaimana untuk kita menghadapi wabak COVID-19 ini. Ya. Apabila kita berada dalam keadaan begini, dari kacamata kesehatan, dia ada kaedah-kaedah dia. Jadi tuan-tuan pun tahu apa kaedah-kaedah untuk kita berhadapan dengan wabak ini, dengan COVID ini. Tetapi bagi Islam, dia ada beberapa kaedah ataupun ada beberapa cara yang sempat saya ambil untuk dijadikan panduan untuk kita menghadapi wabak ini. Antaranya, apabila wabak ini berada di tempat kita, maknanya sekarang ini mungkin berada jauh daripada kita, beberapa kilometer kah, tidak ada. Tetapi bila kita rasa dia sudah berada di dalam diri kita, redalah dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Reda. Kita kena reda dengan ketentuan Allah. Okay, seperti yang saya katakan tadi, kerana sesungguhnya setiap keredaan yang kita reda dengan Allah itu adalah wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'. Kerana ia adalah ujian. Itu ujian bagi Allah. Ujian bagi manusia daripada Allah. Allah sedang menguji kita ni. Bagaimana kita melalui ujian itu. Dapat ujian je marah, dapat ujian je meracau, dapat ujian je merungut. Bagaimana Allah mau berikan rezeki? Itu sebab hati dia. Tuan-tuan, manusia ni kadang-kadang kita ni ada hati, kita ni ada harta, kan? Harta kita banyak, contoh dia. Ataupun kita ni kadang-kadang cukup tapi kita rasa cukup, kan? Tapi ada orang duit dia banyak, harta dia bertimbun, tetapi dia tidak dikurniakan hati yang tenang. Kan? Bagi saya ataupun bagi orang-orang yang pernah bercakap pasal keadaan begini, sebenarnya yang paling penting dalam kehidupan kita ni adalah, walaupun kita perlu duit, yes, kita perlu duit, kita perlu untuk makan, tetapi apabila kita terlebih duit, kita sudah banyak apa benda yang kita mau, tetapi apabila kita tidak ada ketenangan di dalam hati, kan? Allah tidak campakkan sakinah. Sakinah tu tidak ada di dalam hati, tidak ada kebahagiaan, marah melulu. Orang ni kerja dia marah aja. Orang ni kerja dia merungut je. Orang ni kerja dia sentiasa berfikiran negatif. Dia sentiasa buruk sangka dengan Allah. Apa yang susah dia jadi dengan diri dia, dia akan cakap benda yang, ya, kita pun tahu macam mana orang yang tidak puas hati, kan? Itu keadaan orang yang tidak bersyukur. Kan bagaimana untuk dia menghadapi keadaan itu? Kita reda dengan ketentuan Allah. Reda sajalah. Kan? Saya boleh katakan begini, mungkin Ustaz boleh kata reda, tapi macam mana? Ya, yang saya boleh katakan bagi diri saya sebagai orang yang dalam keadaan begini, saya hanya boleh katakan reda sajalah. Kita reda dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah dengan kesabaran yang ada di dalam diri kita tu, insya-Allah Allah bantu kita untuk sentiasa bersifat sabar dengan apa yang jadi. Walaupun kita tidak terkena pandemik, tetapi kehidupan kita tu, kita rasa macam, ya Allah, suramnya kehidupanku ni. Ya Allah, kenapa kehidupanku begini? Ya Allah, kenapa aku susah mau berubah? Aku susah mau berubah ni. Kenapa? Itu ujian. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Manusia, sesungguhnya Allah tidak akan mengubah sesuatu kaum itu kecuali mereka ubah diri dia sendiri. Maknanya apa? Diri kita Allah tidak akan ubah. Kalau kita tidak ubah diri kita. Kita ubah diri kita daripada kelam kepada terang, daripada buruk kepada baik, insya-Allah Allah akan bantu. InsyaAllah Allah akan bantu. Bagaimana Allah mau bantu kalau kita masih dalam keadaan yang kita rasa kekusutan yang saya katakan tadi? Ayat itu katakan Allah akan bantu apabila orang itu berubah. Bila dia cuba berubah, Allah akan bantu dia untuk berubah. Begitulah juga dengan pandemik ini, kan? Bila dia bersabar, Allah akan bantu dia. Allah akan berikan dia ganjaran yang saya katakan tadi. Nah, dapat surga, di bawah dia ada
Ada sungai yang mengalir. Lepas sungai mengalir, dikasih lagi makan buah-buahan. Buah-buahan tu macam-macam makanan. Apa aja yang kau mau? Orang pun tanya. Kalau saya mau pizza, boleh pizza. Kau cakap je pizza, keluar tu pizza. Kan itu surga, semua ada. Last apa Allah kata? Dan bersama mereka ada istri-istri mereka yang mereka suka dan mereka kekal di dalam. Nah, apa lagi kita mau? Tak ada sudah. Itu sajalah. Tetapi dengan syarat kita kena sabar. Baik. Seterusnya panduan untuk kita menghadapi wabak ini yaitu dengan mengucapkan istirja. Apa dia istirja ini? Istirja ialah apabila kita berada di dalam keadaan yang kesulitan ataupun ada perkara-perkara yang timbul ataupun ada di hadapan kita keresahan, kesusahan, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kata, apabila ada musibah itu datang kepada kamu, apa saja musibah. Hatta Nabi SAW, barang Nabi hilang, apa Nabi kata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, mengapa engkau katakan barang hilang, kau katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Apa kata Nabi? Sesungguhnya itu juga adalah musibah. Itu juga adalah musibah. Nah, inilah pula lagi kita ini dalam keadaan yang begini. Getir kita. Kan? Mungkin tak dirasa getirnya tu, tetapi bila kita sudah kena, sudah kita berada di tempat yang kita rasa getir. Kan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa aja? Kadang-kadang kita terfikir, bila orang meninggal, si anu meninggal, dia bilang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan sahaja sebenarnya, bukan sahaja apabila kita dengar orang meninggal, kita hanya sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Istirja ini. Tetapi apa sahaja musibah. Kerana ia adalah sunnah. Sunat bagi orang yang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bila dia berada di dalam keadaan yang musibah. Barang hilang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan kita ketawa, bukan disebabkan kematian ataupun perkara yang ni. Sebaiknya itu adalah sunnah. Sebab kita tahu itu adalah musibah dan maksudnya sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah lah kami kembali. Itu maksudnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya musibah itu daripada Allah dan kita kembalikan musibah itu biar Allah yang membetulkannya. Kita bertawakal, kita berusaha, semoga Allah bantu kita. Kalau kita duduk diam, kan disuruh duduk di rumah, betul-betul dia duduk di rumah, tapi tidak buat apa. Duduk saja di rumah. Macam mana duit mau masuk? Mungkin cara dia, mungkin ada keadaan yang dia boleh, mungkin dia berniaga secara online. Mungkin dia buat benda yang orang kata, apa saja cara yang orang kata, di dalam keadaan begini, bagaimana untuk dia mengatasi ujian yang Allah berikan tu. Yang saya katakan tadi tu, ujian kelaparan. Kalau dia lapar, macam mana dia mau mengatasi? Lapar, pergi makan. Kan? Tak ada mau dimakan. Cari benda yang dia kata, mungkin kreatif. Mungkin dia boleh cari benda yang dia mampu. Itu saja. Kan? Tidak ada benda yang dia boleh makan. Dia makan sekadar ada. Itu juga adalah rezeki daripada Allah. Kan? Perbuatan, perkara-perkara yang kekurangan harta dan sebagainya. Bagaimana dia untuk mengatasinya, keadaan itu semuanya adalah ujian. Tetapi dia cuba untuk mengatasi benda itu, Allah akan bantu dia. Okay? Sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan saja ada kematian baru kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tetapi apa saja musibah. Nah, tersadung pun, tahabab ke, jatuh ke apa semua, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kesian, tapi tidak ditolong, kesian saja. Nah, biarlah. Kan? Itu begitu manusia. Kan? Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang seterusnya yaitu apabila kita berada dalam keadaan begini, kan? Tidak menentu keadaan ini sebenarnya. Kan? Sekejap okey, sekejap tidak, sekejap naik, sekejap turun, statistik apa semua kan? Jangan sesekali kita menakutkan orang lain dengan maklumat yang tidak tepat. Kita rasa benda tu, kita rasa kita jago, kan? Ataupun kita rasa kita
cepat dalam memberikan maklumat daripada orang yang berautoriti. Kan? Kita menyampaikan maklumat. Tuan-tuan, sebenarnya kita sudah mendapat apabila kita buat perkara tersebut dan perkara itu adalah tidak betul yang kita sampaikan tu, kita sudah mendapat tiket dosa sebenarnya. Kita sudah mendapat tiket dosa. Sebab kita menghantar maklumat yang tidak benar kepada orang lain, maklumat yang tidak tepat kepada orang lain, minta maaf ia memberikan kita sebenarnya tiket untuk ke neraka. Bagaimana Ustaz? Bagaimana caranya sebenarnya? Maklumat yang tidak betul kita sampaikan kepada orang, orang akan jadi rasa macam dia kata di satu tempat tu ada begini-begini. Ada contohnya jangkitan. Sebenarnya tidak ada jangkitan pun. Jadi bila orang yang berada di dalam jangkitan itu, di tempat kawasan yang kita katakan itu sebenarnya tidak ada jangkitan, dia akan terkacau jiwanya. Nah, bila terkacau jiwanya dalam keadaan yang orang kata maklumat yang kita berikan tu, kan saya katakan tadi, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kita mengganggu perasaan orang dengan maklumat yang kita berikan tu sebenarnya tidak betul pun. Nah, bila tidak betul, dia dapat maklumat, dia pun kalang kabut. Dia pun jadi takut, dia pun itu, ini, apa. Las-las kemalangan. So, dia terlalu takut. Contoh dia kan. Kita sudah menempah dosa. Bagaimana dia kata, bagaimana orang tu kata, bagaimana ustaz pula boleh kata kita berdosa sedang kita buat apa? Kan perkara yang sekecil-kecil pun Allah akan berikan ganjaran, kejahatan dan keburukan itu, apalagi perkara yang besar. Kan maknanya dengan kita menyakitkan hati orang itu pun tetap juga kita akan dapat dosa dia. Walaupun kita tidak nampak apa yang kita buat. Itu kita menakutkan orang. Kita menyampaikan berita yang tidak baik ni. Kan mungkin tidak di dalam ni okey lah. Tapi ini sebagai peringatan, kita selidik dulu. Mungkin yang dapat maklumat tu selidik dulu. Yang mau memberikan maklumat itu selidik dulu. Kan apabila kan datang seorang yang fasik memberi berita kepada kamu, kan fa iza jaa fasikun binaba'in fatabayyanu. Kena periksa dulu. Kita periksa semua maklumat itu, apabila orang itu kita rasa betul, baru kita berikan maklumat itu. Ini tidak. Dapat sikit maklumat, post semua post. Macam sekarang ni kehidupan kita penuh dengan media sosial. Kan? Penuh dengan media sosial. Bila dia penuh dengan media sosial, dia sudah tidak terkawal. Bila dia tidak terkawal, keadaannya begini, maklumat yang kita susah mau saring pun dia sudah jadi bercampur. Jadi kita pun tak tahu. Jadi dosa kita tu sebenarnya kalau kita nampak begini sudah. Dia bersilang. Ini hantar pisang, ini hantar. Itu perjalanan dosa dia. Kan? Jadi untuk kita tidak berada di dalam kumpulan orang kata berkongsi-kongsi dosa tu, baik kita duduk diam dan kita tunggu orang yang berautoriti untuk memberikan maklumatnya. Okay? Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, itu berkenaan panduan kita menghadapi wabak. Bagaimana untuk kita menghadapi wabak ini dari segi Islam, dari segi kesihatan itu kesihatanlah yang sudah kita tahu sebelum ini, tetapi dari segi syariah, dari segi syarak ini perlu juga kita ambil kira bagaimana cara dia, bagaimana untuk kita, sebab gara-gara benda ni kita dapat dosa kering. Bagaimana dengan keadaan ni kita pula dapat perkara yang kita tidak mau, sedangkan kita tidak tahu, kita duduk di rumah aja pun, kan? Kita duduk di rumah tapi kita dapat dosa. Macam mana tu hari kita? Dia pun fikir. Sebenarnya kita menyampaikan maklumat yang tidak betul, membuatkan orang kucar-kacir. Itu juga adalah suatu dosa yang ditetapkan oleh Allah. Baik. Untuk yang terakhir sekali, sebelum kita inilah, ya saya tengok saya minta kepada penganjur dalam 10 minit macam tu, sebab tadi dia dalam sikit. Jadi ada isi saya yang terpaksa saya tambah sikit lah dalam 10 minit untuk sebelum dia habis lah. Boleh ya penganjur ya? Baik. Okey. Baik. Untuk yang terakhir dia, iaitu hikmah. Setiap yang berlaku, dia pasti ada hikmah dia. Setiap apa yang orang kata yang jadi kepada diri kita ni, mesti ada hikmah dia. Kan? Mata kita bergerak berapa kali, jantung kita ni
Setiap apa yang bergerak, yang melata di muka bumi ini, dia bergerak adalah ketentuan daripada Allah. Dia mesti ada hikmah. Kan? Nah, begitulah juga dengan pandemik ini. Pandemik ni, bila kita fikir, hai susah betul dengan pandemik ni, macam-macam jadi kita, itu susah, ini susah, mau kerja pun susah, mau cari makan pun susah, mau itu, mau semua susah kita rasakan. Tetapi hikmah di sebaliknya pasti ada. Saya sempat fikir, di antara hikmah dan pengajaran pandemik ini, yang pertama ialah ia membentuk sifat yang murni. Kan? Membentuk sifat yang murni. Maknanya, kita sebelum ini, kan, kita susah untuk membersihkan diri kita. Kan? Kita susah untuk menjaga kebersihan. Bukan kita ni tidak bersih, tapi dia tidak seperti keadaan yang sekarang ni. Susah mau cuci tangan, jalan pun tak cuci tangan, mandi sekali sehari. Kadang-kadang ada yang nak mandi. Kan? Maknanya pokoknya kebersihan adalah perkara yang kedua dalam kehidupan dia. Pertama, makan. Kalau dia nak makan, dia marah walaupun dia nak bersih. Kan? Contoh dia. Tapi bila kita masuk dalam keadaan begini, hikmah dia membentuk sifat murni bagi kita. Kita rasa macam kita takut terjangkit ke apa, kita terpaksa, kita kena buat. Sentiasa menjaga kebersihan. Setiap jam mesti cuci tangan. Balik keluar cuci tangan. Sampai rumah cuci tangan. Sampai rumah dulu tak pernah mandi. Kan? Sampai rumah nak mandi dulu. Bila sekarang sampai rumah terus buka baju. Mandi. Kan? Bersihkan diri terus. Itu sifat murni. Sebab dia mengutamakan kebersihan. Kan? Sentiasa pakai hand sanitizer sampai bengkak. Sampai bengkak dia punya, orang kata tangan dia ni sampai kecut-kecut sudah terlalu pakai sanitizer kan. Ada orang begitu. Kalau saya memang tak boleh pakai sanitizer ni sangat. Sebab tak tahu, mungkin allergic tu benda-benda yang ada ni kan. Saya pakai, cuci pakai sabun saja. Ada orang macam tu. Sampai gantung, sana gantung. Sebab dia terlalu menjaga diri dia. Kan? Hygienic lah ni orang bilang kan. Hygienic. Kalau orang bilang, orang-orang kampung bilang hygienic. Kalau saya pun saya nak pasti juga. Kan? Hygienic. Jadi dia rasa macam sentiasa mau bersih. Itu sebenarnya hikmah dia. Pandemik ni dia membentuk sifat murni manusia. Kan? Jadi orang kata, ada orang dia kata mandi 3 kali sehari. Itu baguslah tu. Macam sekarang ni mungkin bukan lagi 3 kali sehari, 5 kali dia mandi. Dia keluar pergi buang sampah. Sampah ni jauh, tempat buang sampah kan. Dia tengok macam ramai orang, dia balik ke rumah, dia mandi lagi. Lepas tu petang nanti dia keluar pergi kedai, dia mandi lagi balik. Kan? Nah, bertambah balik-balik mandi. Bil air pun naik. Sebab apa? Sebab dia membentuk sifat peribadi pandemik ini. Kan? Disiplin manusia. Kan? Kan Allah itu suka kepada orang yang bersih. Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang bertaubat. Tuan-tuan, kita ni tidak terlari daripada melakukan kesalahan. Baik kesalahan kita ni kecil, baik kesalahan kita ni besar, tuan-tuan. Tetapi Allah suka kepada orang yang bertaubat. Taubat daripada perkara yang tidak baik kepada perkara yang baik. Dia tidak mau melakukan itu. Sebab Allah, innallaha yuhibbut tawabin. Allah suka kepada orang yang bertaubat. Kan? Dan seterusnya, innallaha yuhibbul mutatahhirin. Allah juga suka kepada orang yang mensucikan diri dia. Bagaimana kita mau Allah suka kepada kita? Kita sentiasa sucikan diri kita. Mandi selalu. Tu dia bilang mandi selalu. Mandilah selalu. Setiap pergi mandi. Suci kan? Mau pergi masjid, mau pergi kedai, lepas balik mandi. Apa yang penting kita mensucikan diri. Kan Allah itu suka kepada orang yang mensucikan diri dia. Kan? Jadi keadaan itu jadi macam tu. Jadi orang kata itu yang yang terbaik untuk diri dia. Okey. Baik. Untuk yang pertanyaan-pertanyaan yang di message ni nanti baru kita jawab. Okay, kita teruskan sajalah, kita habiskan ni. Nanti kalau ada pertanyaan nanti kita cuba jawab. Kalau kita boleh jawab, kita jawab. Kalau kita tidak boleh jawab, nanti saya jawab tidak tahu dan nanti saya pas kepada orang yang inilah. Okey. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hikmah pandemik ini antaranya juga dia menyamai sifat ihsan. Okay, apa dia ihsan, tuan-tuan? Ihsan. Menyamai sifat ihsan. Ihsan ini iaitu kita melakukan perkara
kebaikan, tetapi kita mengharapkan Allah memberikan balasan kepada kita, kan? Ataupun kita membuat sesuatu perkara itu, kebaikan itu, seakan-akan Allah nampak kita, kan? Anta'budallahu ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarah. Kan sesungguhnya ihsan itu, kan Rasul kata, kita melakukan sesuatu perkara itu seakan-akan Allah tengok kita. Wah, ini sekarang kita ni manusia ni kadang-kadang bila kita sendiri ada dia buat tu, kan? Bila dia duduk sendiri, adalah sudah yang dia buat tu. Jadi perkara-perkara ni harus kita elak. Maknanya bila kita buat perkara-perkara yang baik, kita mengharapkan keredaan daripada Allah, kita buat betul-betul. Kan sekarang ni bila COVID ni, kan ramai orang bantu orang, ramai kena bantu, ramai yang keluar duit, ramai yang itu ini, ramai yang semua, kan viral semua sana sini, apa semua orang bantu. Itu menyemai sifat ihsan, kan? Menyemai sifat ihsan bagi manusia. Ini hikmah dia lah, kan? Kadang-kadang sebelum ni orang tak rajin bagi dia tak bagi sumbangan pun sebenarnya, tapi dia membantu. Ustaz, kami tak ada pendapatan, mau sudahlah, tak ada pendapatan, disuruh membantu lagi. Sekurang-kurangnya kita membantu untuk contohnya mengagihkan. Itu juga adalah amalan. Dan itu kan amalan, itu kan sifat ihsan. Sebab kita tidak mengharap orang punya ni, tapi kita mengharapkan ihsan daripada ataupun pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Seterusnya, hikmah dan pengajaran bagi pandemik ini, yaitu kesehatan dan riadah, kita cuba amalkan. Sebelum ni mungkin ramai orang kata dia tidak dia tidak caring dengan dia punya kesehatan. Bahkan kalau dia mau makan, dia makan je apa dia mau makan, kan? Dia mau minum, dia minum je apa yang dia mau minum, kan? Jadi orang kata benda ni jadi orang kata kebiasaan bagi diri dia, kan? Tapi bila turunnya pandemik ini, wabak ini, kan, nah disitulah dia makan tak mau balik di kedai. Contoh dia kan, mungkin ada orang yang mungkin disebabkan makan pun dia tak mau. Sebab dia kata nanti kalau makan nanti ada pula tu COVID di dalam makanan, dia bilang. Masuk dalam parut lagi cepat, dia bilang. Contoh dia kan. Dia mengubah persepsi minda orang. Jadi orang kata, baguslah kita ini masak di rumah, dia bilang. Jaga kesehatan, makan benda-benda yang sehat. Kan? Bila contohnya ada yang meninggal disebabkan campur penyakit, dia ada penyakit darah tinggi, ada penyakit buah pinggang. Jadi kita pun terfikir, aduh, kan, dia punya risiko disebabkan dia ada penyakit begitu lagi tinggi. Jadi kita ni sebagai orang yang tidak kena ni, kita rasa macam, bagus kita, dia kata, kita rasa macam kita mau berubah, kita akan jaga kesihatan, kita makan benda-benda yang kita jaga kesihatan kita dari segi pemakanan, dan juga kita cuba untuk meriadah kita punya diri kita. Di mana saja kita berada. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk yang seterusnya, yaitu hikmah bagi pengajaran bagi pandemik ini, yaitu masa kita bersama dengan keluarga lebih berkualiti, tuan-tuan. Kan? Kadang-kadang kita ni masa kita tahulah. Kan? Kita sendiri tahu bagaimana diri kita ni dengan keluarga kita. Kita ni sudahlah, contoh dia, orang itu sudahlah dia bermasalah diri dia. Dia ada masalah pula dengan keluarga dia. Dia jarang bertemu dengan keluarga. Dia sibuk dengan kerja dia. Dia sibuk dengan kerja dia. Dia buat perkara yang tak baik lagi di belakang keluarga. Jadi sudah orang kata, itulah bila kita balik kepada apa yang saya katakan tadi, apa yang sebenarnya kita mau di dunia ini, tuan-tuan. Kan? Tapi bila timbul pandemik ini, dia mengumpul kita. Contohnya di dalam rumah, satu keluarga. Kan mungkin orang kata boring juga kalau tengok hari-hari, kan. Tapi bila kita contohnya solat berjemaah, makan bersama, main dengan anak-anak, masa itu banyak kita lebih banyak kita luangkan masa dengan keluarga, maka itu adalah hikmah yang mana Allah memberikan, Allah mencampakkan sakinah, kebahagiaan kepada manusia, kepada yang dia inginkan
Contohnya kita sekarang ni, kan, manusia sekarang ni, mungkin ada orang yang selama ni dia tidak rapat dengan keluarga. Tiba-tiba 2-3 bulan ni rapat dengan keluarga, berhubung lagi balik, apa semua, mesra. Itu kan kebahagiaan yang Allah berikan. Adakah kita tidak bersyukur dengan kebahagiaan itu? Maukah kita dengan porak-poranda keluarga itu semua tidak betul-betul? Kan kita mau kebahagiaan. Senang hati kita. Hati tidak senang ni tuan-tuan. Hati tidak senang digunda gulana. Boleh bunuh diri kawan tu. Kalau dia lapar mungkin dia tidak bunuh diri. Tapi hatinya tidak tenang. Melompat kawan tu. Tidak pun kan? Itu contoh dia. Itu saya kata. Perhubungan yang Allah berikan ini kita kena syukuri. Walaupun kita bersama keluarga yang kita ada. Ya, betul kita tidak rasa. Tapi bila kita sudah berada dalam keadaan begitu, kita rasa beberapa hari, kita akan rasa benda tu. Baik tuan-tuan, dan seterusnya, iaitu kita memahami konsep, kita dapat memahami konsep agama. Okay, hikmah dia kita dapat fahami konsep agama. Maknanya, ujian dalam pelbagai bentuk. Dan saya katakan tadi, kita tidak boleh menuduh orang, contohnya, dibuang wabak itu ke tempat itu. Dan bagi agama Islam, kita memahami konsep agama tidak mengatakan begitu. Tetapi ia adalah untuk keseluruhannya. Kesalahan untuk keseluruhannya. Begitulah juga konsep agama yang lain. Kadang-kadang kita rasa bersalam itu penting untuk kita mengeratkan silaturahim kan. Tapi sekarang ni sudah tidak boleh bersentuhan. Macam mana? Dia bilang. Kan Islam itu dia contoh dia kan. Bersalam itu. Sebenarnya salam itu bukan pada tangan tetapi pada sebutan. Kerana sebutan Assalamualaikum maknanya apa? Kan kemuliaan ke atas kamu. Adakah pakai tangan? Tak perlu pakai tangan, tetapi kita cuba memuliakan dia melalui suara kita. Kan itu juga mulia. Maknanya orang kata yang ada di dalam hikmah yang ada di dalam pandemik ini, maknanya kita cuba untuk memahami sedikit sebanyak konsep-konsep yang ada di dalam agama. Untuk yang terakhirnya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagi hikmah dan pengajaran pandemik COVID-19 ini, bagi saya ialah ia meningkatkan takwa dan tawakal kita kepada Allah. Kan? Pertama, takwa. Kita rasa kita susah, kita rasa kita sakit, kita rasa kita senang, kita rasa kita susah, sakit dan tidak tenang. Walaupun dalam keadaan apapun, tetapi kita maintain. Kita tetap, orang kata, masih macam seperti yang kita sebelum ni, masih tetap mengingat Allah, zikir kepada Allah, sentiasa melakukan perkara, bantu orang. Walaupun kita rasa kita ni perlu dibantu, tapi kita juga membantu orang. Maka inna akramakum indallahi atqakum. Maka Allah naikkan takwa dia, Allah tinggikan darjat. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, InsyaAllah Allah akan bantu kita kalau kita cuba lagi untuk kita melakukan kebaikan. Sebab kebaikan itu juga adalah takwa di sisi Allah. Dan takwa di sisi Allah adalah kemuliaan di sisi Allah. Kan? Orang yang mulia itu Allah kata apa? Orang yang mulia itu adalah takwa dia yang paling tinggi di sisi aku. Kita mau tinggi takwa buat macam mana? Buatlah seperti yang saya katakan tadi. Dan yang terakhir sekali, apabila kita sudah bertakwa kepada Allah, kita sudah buat sehabis baik ni. Kan? Dia sudah buat itu, dia sudah buat ini. Yang last sekali kita kena bertawakal kepada Allah. Fa'idha azamta fatawakkal. Apabila kita sudah berazam, kita sudah buat semua perkara. Yang last sekali kena bertawakal kepada Allah. Kenapa? Kenapa kita perlu bertawakal? Kerana balik kepada yang saya katakan tadi, sekiranya Allah tidak menghendakkan ianya jadi, maka perkara itu tidak akan jadi. Kerana semua itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Perlu ada doa, perlu ada tindakan. Yang last sekali kita perlu ada tawakal kepada Allah. Jaga diri, jaga kesihatan kita. Tetapi di dalam kita menjaga kesihatan, jangan lupa yang punya kesihatan, yang punya kesakitan, yang punya wabak, yang punya semua kekalutan yang ada di dunia ini dan kebahagiaan yang ada di dunia ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai hamba kena reda, kena tahu, kena sentiasa beringat. Saya hanya mengingatkan kepada tuan-tuan dan saya juga mengingatkan diri saya juga. Kan? Tidak ada lagi kan
orang yang ingin mengingatkan kita selain diri kita selepas ini. Sebab yang masuk pergi nanti ke kubur tu nanti bukan saya yang akan bantu tuan-puan, bukan tuan-puan akan bantu kepada tuan-tuan perempuan, tetapi diri kita sendiri yang akan bantu. Siapa yang akan bantu kita? Diri kita